Baik, bagi untuk mendapatkan makluman cuaca semasa, kita langsung sama pegawainya Syazwani Yahya di Jabatan Meteorologi. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bagi status gelombang haba buat masa ini, beberapa kawasan di semenanjung Malaysia kini masih lagi berada pada tahap pertama, iaitu pada tahap berjaga-jaga, di mana suhu maksima yang telah pun direkodkan bagi tempoh 3 hari berturut-turut adalah sekitar 35 hingga 37 darjah Celsius. Namun demikian, bahagian Sik Kedah didapati telah pun berada pada tahap kedua, iaitu pada tahap gelombang haba dengan suhu maksima sekitar 37 hingga 40 darjah Celsius. Oleh itu, orang ramai dinasihatkan supaya meneruskan kawalan pergerakan dan juga minum air secukupnya. Baiklah, buat masa ini, rantau negara masih lagi menerima pengaruh angin daripada pelbagai hala dengan kelajuan yang agak lemah, iaitu sekitar 10 hingga 20 km sejam. Oleh itu, Jabatan Meteorologi Malaysia tidak mengeluarkan sebarang amaran angin kencang dan laut udara buat masa ini. Untuk paparan yang lebih terperinci, kita terus kepada paparan imej kemerada yang mana dapat kita perhatikan hujan di satu dua tempat kini sedang berlaku melibatkan negeri Perak, negeri Selangor dan juga negeri Melaka. Dan keadaan hujan yang sedang berlaku ini kami jangkakan akan beransur reda menjelang awal malam nanti. Manakala bagi Sabah dan Sarawak pula, hujan berserta ribut petir kini sedang berlaku melibatkan bahagian di negeri Sabah dan juga di satu dua tempat melibatkan utara dan juga pedalaman negeri Sarawak. Dan keadaan ini kami jangkakan akan berterusan sehingga ke malam nanti. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca untuk petang ini. Sekarang kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Syazwani Yahya. Assalamualaikum.